Okay, kreatif PDPR Jambot. Okay, oleh saya Cikgu Tuti Azuraida binti Nasir. Okay, hari ini kita berjumpa dan saya nak kenalkan dululah tentang kenali Jambot ni. Yang pertama, apa itu Jambot? Bagaimana nak akses Jambot ni melalui nak akses Google Jambot ni. Lepas tu kita akan kenali Jambot ni melalui tool-tool yang ada pada Jambot tu sendiri. So saya akan terangkan dahulu baru saya akan pergi kepada hands-on tu lah. Okay, bagaimana nak share Jambot ni kepada murid. Jadi yang ini saya dah sharekan dalam bentuk PDF Anyflip. Jadi cikgu boleh tengok lah. Bila cikgu nak guna, cikgu boleh tengok macam mana nak guna Jambot ni lah. Dan contoh penggunaan Jambot ni lah dalam PAK 21. Okay, kita boleh pilih yang mana saya akan share. Saya share 8 saja. Jadi dalam dalam RPH cikgu, cikgu boleh guna Jambot ni. Cikgu tulis kat situ PDP 21 secara gallery walk ke ataupun pelbagai jenis lah yang saya akan sharekan lah. Okay. So itu adalah kenali Jambot. Okay, Jambot ni adalah satu whiteboard. Okay, digital whiteboard, papan putih. Tak semestinya kita boleh jadikan dia sebagai papan putih. Kita boleh jadikan latar belakang dia sebagai graph paper. Kemudian kita boleh jadikan warna hitam dan kita boleh import. Okay, upload daripada daripada Google. Okay, ikut kreativiti kita untuk jadikan board kita tu cantik dan juga menarik. Okay, jadi ini adalah salah satu untuk PAK 21. Okay, di mana kita boleh buat gallery walk, kita boleh buat station by station. Okay, jadi ini adalah salah satu PAK 21 melalui PDPR. Jadi cikgu tak boleh cakap lah melalui PDPR, kita tak boleh melakukan PAK 21. Okay. So bagaimana nak access Google Jambot ni? Ada 5 cara cikgu. Yang pertama, kita type dekat Google. Okay, type www.google.com. Okay, kemudian saya akan tunjukkan cara dia. Ini roughly lah. Kemudian kita terus ke Jambot link. Kita type terus https. Okay, kita type terus https jambot.google.com. Kemudian kita boleh masuk melalui Google Drive kita melalui dua jenis email kita. Pertama email personal dan yang kedua adalah email Google Delima. Dan yang ketiga melalui smartphone kita sendiri. Dan sebenarnya bila cikgu guna Jambot ni, cikgu nak tengok kerja anak murid, okay, cikgu boleh terus, kalau cikgu share dekat dalam Google Classroom tak apa. Okay, cikgu boleh masuk dekat portal cikgu. So cikgu boleh tanda dekat situ. Tapi kalau cikgu share dalam WhatsApp ataupun Telegram, so cikgu kena upload Google Jambot ni dalam handphone cikgu masing-masing. Okay. Dan seterusnya kita boleh melalui Google Delima kita, iaitu login portal moe.edu.my. Okay, so ada 5 cara untuk kita masuk melalui Google Jambot ni lah, ikut mana cikgu suka. Okay, cara yang pertama, okay, cara pertama melalui Google. So bila kita masuk melalui Google, okay, dan kita terus pergi kat link yang ada tanda 9 ni. Okay, bullet 9 ni. So kita pergi kat Google Apps tu dan terus kita cari Jambot. Okay, terus kita akan masuk ke dalam Jambot. Itu adalah cara yang pertama. Okay, kemudian saya akan buat hands on saya cerita dulu. Okay, yang kedua, okay, benda ni semua ada dalam buku Anyflip ya cikgu. Okay, dan yang kedua adalah type HTTPS pada ruangan Google. Terus akan pergi kepada Jambot. Yang ketiga adalah melalui Google Drive kita. Okay, selalunya Google Delima kita akan terus masuk ke dalam Google Drive. Okay, so kita akan pergi ke new dekat sini. Okay, new dekat sini. Okay, selalunya kita akan familiar dengan ikon new ni bila kita nak upload file RPH kita. Inilah dia punya ikon new ni. Selepas kita klik ikon new tu, kita akan pergi, kita akan jumpa folder, kita akan jumpa file upload, kita akan jumpa folder upload dan seterusnya dekat bawah ni kita akan pergi kat more. Kita klik more, kita akan dapat Google Drawing dan seterusnya sampailah dekat bawah ni ada Google Jambot. Dekat situlah cikgu klik dan terus masuk ke Google Jambot. Ini adalah langkah ketiga. Langkah pertama melalui Google tu sendiri. So kita cari butang yang 9, terus pergi klik kepada Jambot. Kedua, kita type HTTPS Jambot tu sendiri ataupun kita terlajak, kita terus pergi ke Google Drive. Masih lagi boleh kita temui okay, Google Jambot kita. Okay, seterusnya adalah yang keempat. Okay, cara yang keempat adalah
Okay. Sorry. Okay, cara yang keempat adalah melalui smartphone kita. Bila kita Play Store, kita Google, kita install Jamboard dalam Play Store, so kita akan dapat simbol ni dalam handphone kita. So kita terus klik dekat situ. So kita akan dapat Jamboard kita dan kita boleh akses kerja murid dengan baiklah. Okay, terus dengan handphone lah. Okay, handphone ni boleh guna pen kecuali ada Samsung rasanya A Galaxy tu dia tak ada untuk untuk pen. Okay, dan seterusnya kita masuk dalam Google Classroom kita. Okay, bila kita dah masuk dalam Google Classroom tu, cikgu cari juga yang tanda 9 ni dan terus pergi kepada Jamboard. Dan teruslah akan terpaparlah screen Jamboard. Ini adalah Google Jamboard. Yang cikgu nak masukkan, ini adalah Jamboard saya. Okay, kemudian cikgu nak renew Jamboard ataupun cikgu nak buat Jamboard yang baru, cikgu akan jumpa tanda bawah ni, tanda tambah. So cikgu klik tanda tambah tu. Jadi cikgu akan pergi ke paparan Jamboard. Okay, so ini adalah Jamboard. Okay, ini adalah Jamboard. Kenali Jamboard kita. Kita ada macam-macam tools dekat situ. Pertama, kita ada account kita sendiri. Okay, dekat sini T, maksudnya saya telah masuk melalui Google Delima. Kemudian ada tool share. Dekat sinilah kita boleh share kita punya Google Jamboard ni kepada Google Classroom ataupun kepada GM. Okay, Google Meet. Okay, kemudian kita ada more action. Okay, dekat more action ni adalah tujuan kita download. Okay, tujuan dia adalah untuk download. Okay, download kita punya Jamboard ni as PDF ataupun sebagai image. So kita ada dua cara untuk dijadikan sebagai PDF ataupun image. Okay, dan yang ketiga, yang inilah yang saya cakap ni. Okay, yang ketiga ni, okay, open on a Jamboard. Dekat sini adalah khas untuk Google Delima, di mana di sinilah adanya QR code. Nanti saya tunjuk yang Google biasa ada tak kita jumpa open on a Jamboard ni. Okay, so beza dia dekat situ antara Google Gmail dengan Google Jamboard Delima, di situlah bezanya. Dan kita tak panggil ini adalah slide, kita panggil dia sebagai frame. Okay, frame kita yang pertama akan tunjuk dekat sini. So dekat sini paparannya satu per satu. Maksudnya ada satu slide sahaja. Okay, kalau kita nak tambah, so kita akan pergi tambah dekat next. Okay, kalau kita nak ke belakang, so kita akan tolak ke belakang. Okay, kalau kita nak clear frame ni, cikgu tak boleh clear frame kat sini. Cikgu kena tekan dulu slide cikgu dekat next, tekan sampai jumpa slide yang nak nak clear kan, barulah cikgu tekan clear frame. Okay, tapi kalau macam ni terus satu per satu, maksudnya saya boleh terus tekan clear frame dekat sini. Okay, ini adalah frame bar menunjukkan how many slides that we produce. Okay, so this one is latar set background. Kita ada pelbagai background kita, macam sekarang ni adalah putih. So kita boleh memperbagaikan. Dia ada cara. Okay, sama ada cikgu nak full set background, cikgu tekan dekat situ yang di provide akan nampak semua. Kalau hitam-hitam semua. Tapi bila cikgu upload, cikgu punya background daripada internet, dia tak akan jadi full. Dia akan jadi tengah-tengah. Jadi ada cara lagi untuk kita set background kita lagi cantik supaya dia full. Okay, saya akan tunjukkan cara dia lepas ni. Dan atas ni adalah untitled jam ni, maksudnya tajuk Jamboard kita. Okay, first bila cikgu masuk dekat dalam kita punya Jamboard ni, apa yang cikgu kena buat? Cikgu kena buat tajuk dulu supaya cikgu tak lupa. Nanti cikgu dah buat, dah excited dan dah share dah. Tiba-tiba tajuk ni jadi untitled. Jadi tak cantik lah. Okay, dan ini adalah zoom. Kita boleh zoom guna ikon ni ataupun saya akan ajar satu lagi short form untuk zoom. Bukan dengan yang inilah. Okay, dan yang ini kita ke depan. Kita dah silap kan? Dah silap-silap kita boleh undo dengan redo kat sini. Okay, dah silap-silap lah. Malas nak padam kan? So kita boleh tekan dekat sebelah sini. Okay, ini ke depan, ini ke belakang. Okay, ini adalah pen tool. Bila cikgu nak guna pen,
Okey, ni ada pen. Cikgu nak guna pen, cikgu akan tekan satu klik dekat pen tool. Kemudian cikgu akan pilih color yang cikgu suka. Okey, dan ini adalah eraser. Kemudian ini adalah slide. Okey, maksudnya cikgu dah buat gambar kan? Cikgu dah masukkan gambar. Kemudian cikgu nak pindahkan ke sebelah sini. Jadi cikgu kena tekan slide ni dulu, barulah cikgu boleh gerak, drag, drag. Okey, dan ini adalah sticky notes. Okey, cikgu tekan sticky note, dia akan pilih. So cikgu pilih color apa yang cikgu suka. Cikgu pilih color dan cikgu akan masukkan notes cikgu untuk dijadikan sticky notes. Contohnya budak tu dah buat cantik-cantik, tiba-tiba kita nak bagi komen. So kita tak payah tulis, kita bagi cantik, kita boleh buat dalam sticky note. Okay, sticky note ni pun boleh kita uploadkan gambar juga. Okay, dan image. Okay, image ni kita boleh masukkan image daripada file, daripada Google Drive, daripada Google Photo dan juga daripada daripada Google Photo. Ataupun kita tak nak guna image ni pun tak apa. Jadi cikgu kecilkan cikgu punya Jamboard tu. Cikgu ambil satu lagi yang cikgu ambil satu Google kan. Cikgu dah cari image kat Google yang lain. Cikgu kecilkan Google satu, Google Photo yang cikgu cari, dan cikgu kecilkan Google Jamboard cikgu. So cikgu ada dua paparan screen di situ. Bila ada dua paparan screen, cikgu choose Google Photo dekat Google Photo tadi, cikgu drag terus masuk dekat sini. Tak perlu guna icon image pun tak apa. Sebab bila kita guna icon image, kita akan save dulu Google Photo kita daripada Google Photo, dia masuk dalam picture, dalam file kita, so dia dah makan memori komputer kita. Jadi komputer kita jadi makin lembap. Jadi selalunya saya akan buat, saya terus drag, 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 terus masuk dekat situ. Okay, dan kemudian form. Form ni maksudnya ada circle, ada rectangle, ada square, macam-macam lah, ada anak panah dan sebagainya lah. Nanti kita akan tengok. Dan kemudian ini adalah text box. Okay, text box ni kita akan buat tulisan. Okay, dia ada tiga, dia ada jenis tulisan. Kemudian dia ada center, kemudian dia ada jenis tulisan untuk title ataupun subtitle ataupun normal. Okay, kita tak boleh kecilkan tulisan macam kita pergi kat Words, kita pilih font, kita kecilkan nombor 8, nombor 7, tak. Kita tulis dulu, okay, kemudian barulah kita resizekan dia. Okay, resizekan pada text box yang kita tulis tadi. Dan ini adalah laser untuk kita tunjuk-tunjuk. Okay, dan ini adalah frame. Okay, boleh kan semua? Diam je semua. Boleh? Boleh. Okay, bila kita masuk kerja lagi, yang inilah benda yang kita kena faham dahulu. Okay, dan seterusnya, apa aktiviti Jamboard yang kita boleh buat? Pertama, kita boleh buat spider web. Okay, spider web ni teamwork web. Maksudnya, kita bagikan kepada murid. Kita masukkan slide kita kepada murid. Kita satu tajuk dekat situ, contohnya, okay, contohnya, kejap saya tunjuk kan. Okay, kemudian kita boleh buat peta IT. Okay, kita boleh buat brainstorming. Kita boleh buat digital storyboard. Maksudnya, untuk cikgu bahasa Inggeris, dia boleh buat cerita, kemudian dia ambil gambar bergerak-gerak-gerak. Lepas tu dia suruh sambungkan cerita tersebut kepada anak murid. Jadi anak murid pun akan masukkan cerita-cerita. Jadi cikgu boleh buat digital, maksudnya gambar yang animasi. Animated GIF punya gambar. Okay, kemudian kita boleh buat perbincangan soalan. Perbincangan soalan ni maksudnya cikgu ambil daripada Word cikgu ataupun PDF, kemudian cikgu sneakkan dia dan cikgu masuk dekat sini, cut and paste dekat dalam Google Jamboard ni. Okay, kemudian cikgu boleh buat gallery walk. Gallery walk ni maksudnya slide pertama untuk poster pertama, slide kedua untuk poster kedua, dan kemudian murid, cikgu akan suruh murid akan pergi ke slide pertama. Apa yang dia dapat? Cikgu bagi dulu handout, soalan-soalan, kemudian cikgu kata okay, kamu kena pergi semua slide ni dan cari jawapan. Jadi dia akan tekanlah kepada slide-slide tersebut. Dan jangan bagi editing langsung kepada mereka, just share as a view. So dekat sini kita boleh buat gallery walk. Okay, dan satu lagi untuk reflection cikgu, cikgu boleh buat parking lot, dan satu lagi value lines untuk analisa SWOT bagi semua panitia. Dekat sini kita boleh buat kekuatan, kelemahan, ancaman dan juga peluang. Okay, so saya tunjukkan dulu spider web. Okay, spider web macam ni lah.
Okay, spider web maksudnya cikgu tulis satu tajuk dekat sini, sama ada cikgu nak tulis ataupun cikgu nak letakkan gambar pun boleh. Kemudian cikgu masukkan circle dekat sini dan cikgu masukkan dalam tulisan yang berwarna. Bila web ni maksudnya tulisan budak tu mesti berwarna, tukar-tukar warna. So dia akan pilih sama ada dia nak buat dengan text box ataupun sama ada dia nak buat dengan pen. Okay, ini adalah kita panggil team word web ataupun spider web. Okay, kemudian kita ada yang ini biasalah cikgu tahu. Okay, lengkapkan peta pelbagai alih. Okay, ini adalah peta IT. Selalunya kita nak bagi cantik, kita akan guna sticky note. Dan kemudian cikgu cakap dengan mereka, bila-bila mereka buat sticky note tu, jangan lupa letak nama ni. Okay, letak nama anda kat sini. Jadi kita tahulah, ini Amirah buat, ini Sarah buat, ini Anita buat. Dan yang ini, kita cakap dengan budak tu, letak di hujung di bawah sticky note. Kemudian, ataupun cikgu kata anda boleh gunakan pelbagai, sama ada anda gunakan sticky note ataupun anda boleh upload gambar. Jadi dekat sini bolehlah budak tu uploadkan gambar sebagai penerbangan hutan yang tidak terkawal. So, dimasukkan dia punya nama dekat sini. Okay. Okay, dan seterusnya, okay, ini adalah strategi Belanda bagi menguasai negara kita. Kita boleh buat dalam brainstorming, okay, maksudnya kita masukkan, so budak akan tulis dekat sini semua. Dan yang ini adalah gambar animated, cikgu dia bergerak-gerak tapi saya dah save sebagai image, dia tak nampak. Jadi dia nampak kat sini cikgu tu tengah bercakap-cakap-cakap, tapi dia tak nampak apa, tak boleh masukkan audio. Tak boleh masukkan audio macam kelas kit lah, kelas kit boleh masukkan audio. Untuk jamboard tak boleh, cuma kita boleh dapatkan animated punya gambar saja, GIF. Okay, so yang ni adalah brainstorming. Okay, kemudian ni adalah digital storyboard. Semua kita masukkan gambar. Yang ni adalah bergerak. Sebenarnya adalah bergerak, nanti saya tunjukkan. Okay, ini adalah bergerak. Dan seterusnya, ini joke jawapan murid. Dekat sini, sila cambung cerita berdasarkan gambar berikut. So inilah budak akan masukkan sama ada dalam bentuk text box, sama ada dalam bentuk pen tool ataupun sama ada melalui sticky note. Sukati mereka dia akan masuk. Tapi jangan lupa suruh mereka tulis nama mereka di bawah jikalau cikgu share ini sebagai as a group. Okay, kerja tugasan kumpulan. Kalau tugasan individu tak apa. Okay, bila kita share sebagai tugasan kepada budak, murid, jadi murid akan boleh edit. Jadi kadang-kadang gambar kita ni hilang. Jadi bila cikgu cakap dengan cikgu share tu kepada mereka dalam Google Meet, cikgu kena cakap dulu, okay murid-murid jangan hilangkan gambar saya, memang akan hilang. Selalunya saya akan cakap dengan mereka, okay, page pertama Ali akan buat sampai page keberapa. Selalunya saya akan cakap, page kedua sampai page keberapa, siapa yang akan buat. Kemudian saya akan tinjau mereka daripada slide ke slide. Jadi mereka tak akan kacau kita punya slide yang kawan-kawan yang lain lah dengan arahan cikgu. Pertama cikgu kena tunjukkan arahan dululah. Okay, dan seterusnya adalah pembentangan jawapan. Ini saya ambil snip daripada word saya. Okay, terus masuk dekat sini dan cikgu boleh tunjukkan macam mana cara menjawab dengan betul. Okay, pembentangan jawapan. Kemudian ini adalah gallery walk. Kumpulan satu akan masukkan poster dia. Kumpulan dua masukkan posternya dalam satu slide ataupun dalam dua ataupun tiga slide pun boleh. Okay, dan seterusnya ini adalah parking lot notes. Yang inilah yang saya cakap tadi. Okay, ini adalah gambar. Okay, yang ni saya install, saya set background. Okay, bila saya set background, dia jadi tak penuh. Okay, bila tak penuh, saya kena tambah lagi background untuk dia nampak cantik. Jadi saya tambah lagi satu background kat sini. Dia tak boleh nak penuh. Okay, so dapatlah parking lot kat sini. Murid-murid boleh masukkan sticky note untuk refleksi kita lah. Jadi bila cikgu-cikgu kena observe, ini adalah last kali. Di situlah murid akan masuk dekat dalam sticky note dekat sini. Dan seterusnya adalah, ini adalah untuk analisa SWOT. Kekuatan, kelemahan, peluang dan ancaman. Bila kita buat meeting dengan panitia semua-semua, so kita boleh buat macam ni juga. Dan cikgu-cikgu boleh masukkan sticky note untuk bagi percampahan idea. Okay, so seterusnya adalah cara, ini untuk matematik. Ok,
Okay, matematik, yang ni mana saya dapat? Yang ni saya terus buat dekat dalam Word dahulu ataupun PowerPoint sebab dekat dalam Jamboard ni kita tak boleh buat X kuasa 2. Kalau kita tulis dengan text box, kita tak boleh buat X kuasa 2. Tapi kalau kita tulis dengan tangan, so kita boleh X kuasa 2 small font kat atas. Okay, tapi kalau kita tak buat dengan, kalau kita buat dengan benda lain, contohnya Word, kita boleh masukkan apa yang kita tulis dalam Word tu, masukkan dalam ni, jadi inilah cara dia. Okay, jadi nampaklah macam ni. Kemudian kita akan buat set background kita. Background kita adalah menggunakan latar belakang untuk matematik punyalah graf. Kemudian yang ini macam mana saya dapat? Yang ini saya buat dulu line dekat dalam PowerPoint. Kemudian saya masukkan kat sini sebagai as a picture. Okay, kita boleh buat juga kalau cikgu rajin. Kalau cikgu ada pembaris lurus, okay, cikgu letakkan pad cikgu kat sini kan? Dan cikgu ambil pembaris letakkan dekat dalam cikgu punya tempat pen board ni kan? Dan cikgu terus garis. Dia boleh jadi juga. Tapi kalau PowerPoint kita ada ruler kita sendiri. Untuk Jamboard, cikgu letakkan dulu tangan cikgu dengan pen dekat sini, nampak kat sini, barulah cikgu ambil pembaris, cikgu straightkan dia. So dapat juga. Dia ada dua cara lah, sama ada cikgu save sebagai image dulu palang ni ataupun cikgu guna pen tool dan juga pembaris. Okay, ini adalah sebahagian daripada contoh yang saya buat lah. Okay. So saya nak pergi sebelum saya, okay, kita buat dulu Jamboard dan barulah saya ajar macam mana nak share kepada murid. Okay, boleh ya? Berhenti. Yep. Tu Huda angkat tangan dari tadi lagi. Siapa? Huda, Huda. Ayu Huda. Assalamualaikum Kak Tuti. Saya nak tanya soalan. Jamboard ni dia hanya boleh guna waktu kita Google Meet je ke ataupun kalau kita record dalam PowerPoint boleh tak? Terima kasih. Oh, kalau kita record dalam PowerPoint. Okay, kalau kita nak record dalam PowerPoint, maksudnya kita kena buat dengan live. So macam mana cara dia? Kita tak boleh masukkan ke dalam PowerPoint sebagai as an image. So kita masukkan, okay, kita pergi kat Google, kita pergi dekat, okay, saya tunjuk eh. Okay, contohnya kita nak guna Jamboard. Okay, tapi kita nak record, kita nak masukkan dalam dalam PowerPoint. So apa yang cikgu kena buat untuk Microsoft 16 saja, cikgu ada kat sini insert, okay. Kemudian saya tekan dulu kat sini, okay. Insert dekat sini, okay. Dekat sini ada screen recording, okay. Okay, contohnya saya buka dulu kosong, okay. Kita nak record. Kita guna Jamboard baru kita masukkan dalam PowerPoint kan, yang soalan Huda tadi. So kita pergi kat insert dan kita pergi kat screen recording. Okay, so kita akan select area. So mana area yang kita nak select dalam Jamboard ni? So kat sini saja. Okay, sampai sini saja. Kemudian barulah cikgu tekan record. Okay, cikgu tekan record. Tunggu sampai tu. Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, murid-murid, hari ni kita akan guna Jamboard di mana saya akan tuliskan faktor taburan organisma. Okay, anda perlu letakkan satu faktor di dalam peta iting tersebut. Okay, peta iting tersebut. Dan kemudian ini adalah tugasan anda pertama. Okay, contohnya. Okay, dan terus yang ni dah habis. So kita tengok, kita akan buat macam ini. Okay. Dan terus kita pergi dekat kita punya ni, dah ada dekat sini. Okay, dah ada kat sini, cikgu boleh tengok. Okay, cikgu tekan ni. Cikgu akan nampak apa yang cikgu cakap. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, mula-mula hari ni kita akan guna Jamboard di mana saya akan tuliskan faktor taburan organisma. Okay. Anda perlu letakkan satu faktor di dalam peta iting tersebut. Kill peta iting tersebut. Dan kemudian ini adalah tugasan anda pertama. Okay, contohnya. Okay, dan macam itulah. Jadi cikgu pun save. Save sebagai, okay, save as ni sebagai contohnya dekat desktop. Sebagai apa? Sebagai mana MPEG video ni. Dan cikgu terus masuk kat dalam Google Classroom. Okay, boleh menjawab tak? Huda, boleh tak?
Boleh, boleh. Thank you. Maksudnya, tak semestinya cikgu nak record cara cikgu nak tulis tu, tak semestinya menggunakan PowerPoint. Okay, cikgu pergi dekat, selalunya cikgu pergi kat PowerPoint, cikgu nak buat video kan? Cikgu akan pergi dekat slideshow dan cikgu akan pergi record slideshow kan? So yang tu dekat slide saja. Tapi kalau cikgu nak pergi luar daripada slideshow, maksudnya cikgu boleh pergi dekat Word mana-mana juga melalui insert, kemudian pergi kat screen recording dan dapat benda ni select area dulu kat mana. Contohnya dekat sini saja. Okay, situlah cikgu akan fokuskan. Kemudian barulah cikgu tekan record. Okay, dah habis record, cikgu tekan pause tadi. Okay, cikgu tekan pause, dah habis record, cikgu tekan pause, cikgu pergi balik dekat PowerPoint cikgu, cikgu akan nampak benda ni balik. Okay, so yang ni lah yang kedua. Okay, yang kedua, yep, ini dah mengajar PowerPoint pula. Kacau pula. Maknanya Jamboard ni kita kena buat waktu live je lah. Contoh kalau nak bagi dalam Google Classroom boleh ke tugasan melalui Jamboard? Boleh. Boleh. Maksudnya kita boleh buat melalui dua cara. Pertama melalui Google Drive, melalui Google Classroom ataupun share dengan Gmail. Gmail tu maksudnya kita buat live. Kalau kita dalam Google Classroom, kita buatlah, kita share terus dalam Google Classroom. So dia ada dua cara. Pertama melalui live ataupun melalui Google Classroom. Yang tu murid akan tengok bila-bila dia orang sukalah, dia orang akan buat. Tapi kalau cikgu nak tunjuk cara penggunaan, so cikgu kena record dululah cara penggunaan Jamboard ni. So cikgu macam mana cikgu nak record Jamboard cikgu nak guna ni? Macam mana ikon-ikon yang saya tunjukkan tadi? Cikgu boleh buat dulu video cikgu cara penggunaan. Kalau cikgu tak nak live melalui GM, so cikgu buat dulu, record dulu melalui PowerPoint. Okay, melalui PowerPoint. Okay, boleh ya? So boleh, boleh. Okay, yang ni tadi yang, so kita pergi ke slide kedua lah, kita tambah slide, new slide. So yang ni kita masukkan, kita masukkan kepada slide yang kedua. Okay, kita masukkan slide kedua. Misalnya dekat sini pun kalau cikgu tak nak benda ni ngacau kan, cikgu boleh tekan balik dan cikgu boleh crop. Cikgu pergi tekan kat sini. Cikgu boleh cropkan dia. Sekejap, saya tak ingat. Dekat sini. Macam mana saya buat itu? Format. Dekat sini, crop. Okay, cikgu tekan balik gambar ni. Cikgu tak nak nampak benda-benda macam ni kan? So cikgu boleh pergi kat format. Cikgu tekan balik gambar ni. Cikgu akan pergi tengok video tools. Kemudian cikgu akan pergi kat crop. So cikgu ambil yang gambar yang cikgu nak saja untuk jadikan nampak cantik. Okay, nampak cantik kat sini. Biar betul-betul yang cikgu nak lah. Sebab tu saya pertama, so akan dapat macam ni. So bila kita present memang akan nampak macam ni lah. So dia akan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, mula-mula hari ni kita akan guna Jamboard di mana saya akan tuliskan faktor tahun. Okay, so itu cara dia lah. Pertama saya share tadi, bila saya record tadi, okay, saya ajar sikit lari sikit. Dekat sini, bila saya buat select area ni, saya memang ambil banyak, semua sekali saya ambil. Kemudian barulah saya crop balik supaya dia jadi cantik dekat dalam PowerPoint kita. Okay, satu lagi saya nak jawab soalan Kak Happy. Kak Happy, dia tak ada tanda draw kat sini. Draw ni memang tak ada yang untuk semua PowerPoint, memang tak ada. Apa yang cikgu kena buat, cikgu kena tekan dekat tengah-tengah ni. Okay, pergi anak panah ni, cursor ni, pergi dekat tengah-tengah ni dan kemudian cikgu tekan button belah kanan. So akan keluar benda ni, cikgu akan pilih yang bawah sekali. Okay, tekan kat sini, cikgu akan silap dah. Saya pergi yang ni sekejap sebab saya dah ada. Okay, saya pergi dekat sini. Okay, saya pergi kat sini, customize the ribbon. So, customize the ribbon. Cikgu cari draw. Mula-mula draw ni tak ada ya cikgu. Memang tak ada draw. Cikgu tekan draw ni. So, cikgu tekan OK. So, dia akan ada draw kat sini. Jadi, cikgu boleh terus draw kat sini. Okay. Pen. Cikgu boleh buat draw. Okay. Cikgu nak buat circle cantik. Cikgu pergi kat into shape kat sini. So, cikgu buat bulatan dekat sini. So, dia akan jadi bulat betul-betul.
Okay, draw ni tidak ada di dalam PowerPoint dan draw ini tidak ada dalam Words. So macam mana cikgu nak buat? Cikgu pergi ke setengah-tengah dan cikgu pergi dekat bahagian, klik bahagian kanan dan pergi customize the ribbon. Cikgu cari draw. Cari draw, cikgu tick dan tekan OK. So dia akan ada draw dekat sini dan cikgu tak payah macam saya tadi, saya pergi kat slideshow. Saya sebab saya nak tunjuk muka. Bila saya present, saya nak tunjuk muka dan saya nak conteng-conteng. Jadi saya pergi kat slideshow. Bila saya pergi kat slideshow, slideshow cikgu tak boleh conteng. Cikgu tak boleh conteng dan budak tak akan nampak. Jadi cikgu boleh conteng dekat sini. Okay, ni soalan KAP ya. Saya dah jawab terus. Okay. Boleh conteng kat sini. Tapi kalau cikgu nak dalam slideshow cikgu conteng-conteng, okay, cikgu pergi dekat slideshow, cikgu pergi kat record slide. Tapi sebenarnya cikgu tak record. Cikgu pergi dekat record from beginning. Lepas tu cikgu setkan kamera cikgu. Okay. Sampai nampak muka. Dan cikgu jangan tekan record. Cikgu boleh mengajar menggunakan yang saya buat tadi. Dan nampak gambar cikgu dekat sini. Seronok sikit. Okay. Seronok sikit. Yang di-share dekat dalam FB tu cara untuk conteng-conteng tapi tak nampak muka bila kita present. Nah, sekarang kita boleh nampak muka kita. Kita guna slide kita, kita boleh nampak muka kita dalam slide. Dan kita boleh conteng-conteng sekali bila kita present present slide kita. Okay. So itu adalah ilmu tambahan untuk PowerPoint. Okay, ada apa-apa soalan sebelum saya pergi ke Jamboard? Kak Tuti. Ya. Yeah. Pelajar kena download dulu ke Jamboard ni? Kalau yeah, nak jawab. Kalau nak jawab melalui Google, nak melalui, dia nak terus jawab kan? Okay, kalau melalui GC tak payah. Dia memang dah ada dekat yang GC, dia akan click assignment tu. So dia akan jawab. Okay, tapi untuk dalam, kalau dia jawab melalui PC, kalau dia menjawab melalui handphone, ya, yeah, dia kena upload dulu dalam Play Store, barulah dia boleh buka Jamboard. Okay? Barulah dia boleh buka Jamboard. Okay, clear? Lagi ada soalan sebelum kita pergi kepada hands-on? Barulah saya ajar macam mana nak save eh? Saya nak buat dulu, hands-on dulu. Baru cikgu ingat. Okay. Tuti, macam mana buat keluar muka ulang balik? Siapa yang tanya tu? Fadila eh? Kak Fadila? Saya tunjukkan cara dulu, dua cara. Okay, dua cara. Okay, untuk kita, saya kecilkan dulu ini. Okay. Banyak sangat saya punya file ni. Sekejap ya. Okay, so nampak kan sekarang ni kan? Ni adalah saya kecilkan saya punya slide ni. Dah kecilkan, saya tarik ni. Ini besar, saya kecilkan dulu. Saya nak nampak Google Meet dengan saya punya. Ini saya akan kecilkan dulu. Okay. Okay dah, sekejap semula. Saya kecilkan dulu kat sini se-maksimum yang mungkin. Yang boleh saya kecilkan tak sebelah sini, saya tak nak benda ni. Okay, dan saya masukkan kat sini. Okay, bila dekat sini, okay, kan nampakkan paparan. Satu, anda boleh nampak saya punya Google Meet dan satu lagi saya punya slide. Okay. So, yang ini pun saya kecilkan, saya letak sebelah menyebelah. Okay. Okay, saya buat dulu yang ni. Yang tadi kan, yang ni kan. Okay, so saya letak sebelah. Saya bagi yang ni, yang ni besar lah sikit. Okay, yang ni besar. Jadi saya nak yang dekat Google Meet ni, cikgu hanya tengok dekat sini saja. Cikgu tak payah tengok muka ke cikgu kat sini tau. Cikgu tengok kat sini sebab dekat sini dia akan keluar. Orang nak masuk. Kita kena admit. Kita kena admit. Jadi benda ni kecil pun tak apa. Okay, sekarang ni macam mana cikgu nak tunjuk? Selalunya kita akan conteng-conteng dekat sini kan. Conteng-conteng dekat draw ni kita nampak muka. Jadi cikgu pergi dekat slideshow. Cikgu pergi kat record slide. Cikgu pergi dekat contohnya kalau nak current slide, kat current, kalau slide yang tertentu, cikgu pergi dekat slide yang tertentu lah. Okay, macam ni slide yang tertentu. Dan pergi dekat sini, tak nampak muka lagi, dekat sini muka kita. So kita pergi dekat kamera dulu.
Kemudian kita saya pakai webcam. So saya akan pergi kat webcam. Tapi kalau cikgu tak guna webcam, cikgu akan pergi USB camera. So saya pergi dekat sini, barulah nampak muka kita. Dan sebelum cikgu mula apa-apa, cikgu setkan dulu pen cikgu. Sama ada pen ataupun highlight. Okay, nak cantik tulisan, saya selalu guna highlight sebab dia besar sikit. Okay. Okay, jadi cikgu record, cikgu mengajar macam biasa tanpa record dekat sini. Kenapa? Kalau cikgu record kat sini, cikgu tersalah sikit, dia akan pergi drag sampai habis. Tak nak. So cikgu buat macam biasa, cikgu jangan record, cikgu terus macam mengajar macam biasa. Cikgu conteng-conteng, lepas tu cikgu pergi ke slide yang seterusnya. Dan conteng lagi. Okay? Dan tekan ESC. So habislah kita punya pengajaran. Okay. Boleh? Boleh tak? Boleh Kak Fadlia? Boleh. Slide show. Saya ulang balik slide show. Tapi kalau cikgu nak record cikgu punya muka dalam Word menggunakan screen, so cikgu pergi dekat insert. Cikgu pergi dekat pastikan yang ni adalah kosong dulu pastikan kosong. Ini dah ada benda dia tak boleh nak tu. So cikgu buka dulu yang kosong, kemudian cikgu pergi kat insert. Okay, selalunya saya akan pilih layout ni dulu. Okay, saya akan pilih yang blank lah dulu bagi cantik dulu. Kemudian barulah saya pergi insert, saya pergi dekat screen. Mana tadi? Okay, pergi dekat, pergi dekat design ke? Oh, sebab tak besar, tak nampak. Okay, pergi dekat insert, nampaklah screen recorder. Okay, cikgu cantikkan dululah ini, buangkan dekat layout dia dululah. Boleh tak? Kita try eh. So, cikgu pergi dekat screen recorder. Cikgu pergi dekat select area, cikgu select dulu. Lepas tu barulah cikgu masuk dalam Word cikgu ataupun Jamboard cikgu ataupun mana-mana cikgu nak record. Okay, tak perlu Bandicam. Hanya guna PowerPoint sahaja. Okay. Ada apa-apa soalan sebelum saya pergi ke Jamboard? Okay, so saya dah sampai tunjuk contoh Jamboard tadi kan? Sampai matematik tadi. Sampai matematik. So saya tunjukkan cara untuk okay, macam mana cara untuk kita masuk melalui tiga cara tadi. Okay, pertama kita pergi dekat Google. Okay, pergi dekat Google macam saya ni. Okay, saya buang dulu. Okay, pergi dekat Google. Cara pertama, cikgu pergi kat Google. Okay, dan cikgu pergi kat bullet yang pertama. Okay, ini Google aplikasi ni. Okay, dan cikgu terus ke bawah, cursor ke bawah, nampak Jamboard. Cikgu tekan Jamboard. Ini adalah cara pertama. So, ini adalah Jamboard saya. Okay, di dalam Gmail. Ini adalah Gmail ya cikgu, Gmail. Okay, dan kemudian saya nak tambah Jamboard, saya pergi ke New Jam. So, akan dipaparlah macam ini. Okay, dipaparlah macam ini. Apa yang cikgu, bila nampak saja apa yang cikgu perlu buat, adalah namakan dulu Jamboard cikgu. Contohnya latihan, contohnya tajuk fotosintesis. Okay. Sekejap lagi kita buat sama-sama ya. Try ya. Berapa orang? 38. Okay. Dah sampai sini, so cikgu boleh set background dulu. Mana cikgu nak? Contohnya yang ni. Okay. Ataupun cikgu nak ambil daripada internet. So pergi dekat Google search. Okay. Letaklah. Contohnya kita buat pastel background. Okay. Kita pilih lah yang mana yang kita nak. Kita tekan double click. Kita dapat yang baru. Okay. Boleh set background. Okay, ataupun cikgu, okay, ataupun satu cara lagi drag tu lah. Saya ajar satu cara dulu, set background. Okay, kemudian cikgu pergi kat pen, tekan button ni.
Okey, cikgu tak pilih lagi. Cikgu nak pilih, cikgu tekan button ni dua kali dan cikgu akan nampak warna apa yang cikgu nak. Hanya ini saja warna yang diboleh. Okey, ini adalah jenis pen, highlighter, ini adalah marker, ini adalah pen dan ini adalah brush. So cikgu boleh ambil mana-mana yang cikgu suka. Dan cikgu boleh conteng, okey, apa-apa pen. Okey, pen. Kalau cikgu nak padam, cikgu boleh tekan balik ni sampai habis padam. Ataupun tadi saya tekan pen kan, okey. Ataupun saya buat pen. Okey, saya nak padam guna ni pun boleh. Okey, kalau malas nak gerak-gerak, kita tekan saja undo kat sini. Okey, contohnya sekarang ni saya nak ambil soalan daripada Word saya. Okey, ataupun daripada PDF saya. Okey, ini adalah PDF saya. Okey, apa yang cikgu kena? Cikgu nak ambil bahagian ni saja. So cikgu tekan window, ada gambar window. Okay, cara dia eh. Cikgu tekan window, ada gambar window kat gambar cikgu tu, dia macam ni gambar window dia tu. Tengok dekat tab cikgu, dekat keyboard cikgu, ada gambar empat segi tak? Ini adalah window. Plus shift, okay. Plus S serentak. Okay, serentak. Okay. Ini adalah cara print screen cepat. Kalau print screen yang kita tekan print screen tu, dia akan print screen semua. Lepas tu kita kena crop, susah. So kita tekan yang ni, okay, saya tekan eh, cikgu akan nampak dia gelap sikit. So saya tekan window, saya tekan shift, saya tekan S serentak. Nampak dia gelap sikit. So cikgu pilih yang mana cikgu nak. Okay, saya ambil yang ni lah. So saya ambil yang ni, so saya akan pilih number one ni. Saya akan ambil, nampak ni. Sampai sini dan lepaskan cursor. Okay, dia akan nampak dekat tepi tu. Snip shift to clipboard. So pergi dekat jamboard cikgu tadi, tekan control V. So dia akan masuk dekat situ. Okay, so bila sampai dekat jamboard, apa yang cikgu kena tekan? Control plus huruf V, serentak. Ini adalah cara cepat untuk paste. Okay, so kita nak pilih, kita nak gerakkan ni, macam mana kita nak gerak? Okay, so kita kena tekan select. So kita tekan ni, kita akan boleh gerak. Dan yang ni kita boleh terbalikkan dia. Macam ni, kita boleh resizekan dia. Nampak? Kemudian kita betulkan balik. Kita resizekan balik. Lepas tu cikgu tak suka gambar ni. Cikgu tak boleh delete macam tu saja. Nampak tak tiga benda ni? Cikgu tekan. Nampak delete. So tekan delete. Ataupun cikgu nak duplicate copy. So cikgu copy. So dapat dua. Cikgu nak delete balik, cikgu tekan delete. Okay. Okay, delete. Okay. Ataupun satu lagi, saya nak ambil gambar daripada Google. Okay. Sama ada saya masukkan dengan foto tadi kan? So saya ambil gambar daripada Google. Okay, saya akan buka satu lagi tab dekat sini. Okay. So saya pilihlah gambar yang bergerak-gerak macam saya cakap tadi. Saya nak ambil teacher yang bergerak-gerak. So saya tulis teacher. Teacher. Ini kan eh. Animated dalam saya punya nota tu ada animated GIF. Saya tekan. Pop. Kemudian cikgu tekan image. Dan cikgu pilih yang mana. Yang GIF-GIF ni ada GIF-GIF ni dia bergerak. Okay, lepas tu saya akan masukkan contohnya saya nak mana saya terang tak awal lagi. Banyak eh. Banyak sangat ni. Cikgu nak pilih yang mana pun tak kisah. Macam mana kita nak tahu dia pasti bergerak? Cikgu tak boleh drag macam ni je. Okay, kawan-kawan kena contohnya saya masuk kat sini. Okay, nampak dulu dia bergerak. Dia bergerak, nampak tak dia bergerak kat sini? Okay, saya cakap sorang-sorang cakap lah nampak. Okay. Kemudian nampak. Okay, selalunya saya tak nak save kan, saya tak nak save. Kalau nak save boleh, cikgu save, tekan button kanan.
Okay, save as. Dekat sini pastikan GIF image. Jangan tekan JPEG, jangan tekan PNG. Mesti GIF. Mesti GIF. Allah salah pula. Okay, tekan GIF nanti dia akan masuk dekat sini. Contohnya saya dah ada jambot saya kat sini, saya dah buat. So saya akan tekan dekat sini. Okay, mana jambot saya? Okay, dekat sini saya pun save. So dia akan save kat sini. Tapi dia dah masuk dalam komputer saya lah. Itu cara pertama. Ataupun cara tak nak mengganggu komputer kita punya data, kita akan kecilkan dekat ruangan yang kecil ni. Okay. So kita akan nampak dua kan? Satu jambot saya. Okay. Mana jambot saya tadi? Okay, sebab saya, yang ni cikgu kena guna window yang lain eh. Cikgu tak boleh buat tab kat sini, ni window yang sama. So cikgu tak boleh nak drag. Okay, ataupun saya try dulu. Okay, saya ulang balik eh. Okay, bila cikgu guna window yang sama, okay, macam mana cikgu buat? Cikgu tekan button belah kiri, jangan belah kanan, tekan je, tarik dia. Tarik, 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 tarik sampai dia pergi dekat atas ni, tajuk fotosintesis masuk ke dalam, lepas. So nampak dia gerak? Dia gerak. Okay. Kalau tak, cikgu kena pergi dekat sini. Kalau tak, cikgu kena pergi dekat sini. Okay, cikgu upload. Ni lambat lah. Okay, cikgu pergi kat picture. Cari balik file kita. Okay, gambar yang ini. Masukkan, open dan di tengah proses loading. So ada dua. Mana lebih senang? Lebih senang adalah tag, kan? Tak boleh paste terus dalam jambot. Kalau kita paste guna C, Ctrl V, kita akan paste sebagai image. Jadi dia tak bergerak. Dia tak akan bergerak. So yang ni kita ambil, macam mana semula ya, saya ulang. Cikgu tak boleh tu ya, saya ambil ni . Okay, saya ambil ni, saya tak masuk kat sini. Okay, saya ambil, benda ni bergerak tau. Okay, saya terus masuk dekat sini, dekat tajuk ni, sampai dia tukar cikgu punya screen jambot. Saya tekan. Tengok dia bergerak ke tak? Dia tak bergerak. Tak bergerak sebabnya cikgu tak onkan dia bergerak dulu. Jadi saya padam. Okay, yang ni misalnya cikgu nak letak ni ke belakang kan daripada sini, cikgu boleh tukar pergi kat button ni. Apa-apa edition, cikgu pergi dekat tiga button. Bagi tiga button, order, send to, back. So dia akan pergi kat belakang. Okay. So yang ni saya tak nak tadi. So saya akan delete. Jadi apa yang cikgu kena buat untuk bergerak-bergerak perkataan animated GIF. Dekat dalam nota saya ada animated GIF. Cikgu tekan dulu kat sini. Tekan sampai dia keluar dia punya ni. Dan cikgu tekan button belah kiri macam biasa, jangan belah kanan. Tekan. Tarik sampai dia masuk dalam jambot kita. Macam mana nak tahu? Dia dah bertukar screen dia. Dan kemudian lepas. Okay, biar lepas dulu. Dan dia masuk dekat dalam ni. Cikgu boleh resize. Cikgu boleh kecilkan. Cikgu boleh besarkan. Cikgu boleh sengitkan. Okay, sengitkan. Okay, dan inilah kita punya jambot. Inilah dikenali sebagai animated jambot. Okay, sama juga dengan gambar. Cikgu tak nak melalui upload tadi. So saya ambil gambar, gambar apa ya? Jadi tak pandai pula. Silinder, beaker. Cikgu sign beaker, okay. Okay, beaker draw namanya. Okay, jadi yang ni tak payahlah cikgu benda ni. Dia memang tak bergerak lah cikgu. Jadi cikgu boleh terus tarik. Masuk dekat dalam fotosintesis dan letak. Sampai dia, macam mana cikgu nak tahu benda tu sampai ke kita punya jambot bila screen jambot tu bertukar menjadi jambot. Ini adalah semua cara boleh digunakan untuk paste dalam PowerPoint, paste dalam Word. Tak perlu save sebagai picture, tak payah. Cikgu main drag saja sampai cikgu punya layar tu bertukar menjadi PowerPoint, menjadi PowerPoint, menjadi Word
ataupun menjadi Jamboard. Ini adalah cara untuk menjimatkan data. Okey, boleh? Okey, so yang ni kita boleh letak kat belakang. Okey, kita boleh letak dekat belakang. Okey. Tuti. Thank you back. Yep. Tuti. Ya? Yeah? Kak Wan ni. Aha. Ada dua soalan. Jamboard ni dia punya background tu boleh tak kita copy paste dari kita punya slide PowerPoint? Boleh. Yang kedua, macam gambar beaker ni kan. Kalau kita dah paste dekat Jamboard, boleh tak kita buang dia punya background tu? Kita nak nampak beaker tu je. Okay, untuk sebelum buang background, untuk nak jadi dia background cantik, kita kena buat background dulu. Yang ni kita kena save sebagai picture dulu. Okay, saya tunjukkan cara yang pertama, macam mana kita nak masukkan slide kita ke dalam Jamboard. Okay, contoh saya tambah slide dululah. Okay, saya tambah slide, saya pergi ke PowerPoint. Okay, saya nak ambil slide ni kan. Okay, saya nak ambil slide ni. Okay, apa yang cikgu nak buat semua sekali, sama juga cikgu sneakkan dia print screen. Ha, tekan apa cikgu tadi? Tiga benda yang saya cakap untuk sneak. Window. Okay, window. Saya tekan window. Dengan shift. S. Ha, so dia jadi gelap. Ha, cikgu pilih yang ni dan cikgu ambil yang ni. Inilah slide cikgu nak masukkan tadi kan? Okay, dah. Dia dah tangkap gambar. Cikgu pergi dekat Jamboard cikgu. Tekan apa lepas tu? Control Z. Control Z. Be good. Suka. Okay, so cikgu resizekan dia. So inilah cikgu punya nota. Resizekan dia. Paling ke sini, resize daripada bawah. Dah jadi dah sama dengan PowerPoint. So cikgu boleh guna PowerPoint untuk present ataupun cikgu boleh guna Jamboard sebagai slide cikgu. So there are two medium untuk cikgu pilih, sama ada PowerPoint ataupun Jamboard. Saya suka Jamboard sebab masa kita boleh present nanti budak ni tak nampak planet kan. Jadi saya terus pergi dekat upload planet. Saya pergi kat sini, saya terus masukkan planet dekat dalam ni. Bergerak-gerak. Kalau PowerPoint, kita hanya terhad pada PowerPoint kita punya screen saja. Okay, susah. Susah untuk kita masukkan, nak bagi cantik kita punya whiteboard kita. Okay, cara yang kedua. Soalan yang kedua, macam mana kita nak remove background. Okay, saya akan pilih contohnya yang ni cikgu kena buat dulu. Okay, pertama cikgu kena ambil inilah aplikasi yang mana kita boleh remove background tanpa menggunakan Adobe Photoshop. Cikgu tekan laman web ni, remove background. Okay, remove background. Okay, remove background ni. Okay, sebelum tu cikgu nak ambil bika tadi kan. Okay, contohnya saya ambil gambar lain lah dulu. Ini kan. Yang ni cikgu, ini sebab putih tak nampak. Okay, yang mana yang boleh dia kesan. Gambar ni tak cantik lah. Contohnya buah. Lemon. Okay. Lemon. Dan saya nak lemon. Ni yang tak ada background. Okay. Warna hitam ni kan? Ni hitam. Cikgu tak boleh. Kalau cikgu drag saja kat sini, cikgu akan dapat warna hitam. So apa yang cikgu kena buat? Okay, cikgu kena save dulu sebagai image. Okay, JPEG image. Okay, masuklah dekat mana-mana cikgu punya tu. So saya memang dah buat untuk Jamboard, saya buat khas lah. Okay, saya masuk kat sini. Okay, so dekat sini kan dah ada. Cikgu pergi kat balik kat remove background. Okay, cikgu pilih kat sini, remove background from image. Yang ni gambar kita pun boleh eh, gambar kita. Gambar kita ada background kan. So cikgu upload image. So cikgu pilih yang ni dan kemudian cikgu open. Okay, dia tengah remove. Dah nampak remove tu. Okay, bila dah nampak cikgu tak payah nak save dua kali. Cikgu terus drag. Okay, ambil ni dulu. Okay, dan cikgu yang ni cikgu kena copy dan terus pergi ke Jamboard tadi dan terus control ni.
Dia tak boleh drag. Oh, sorry. Jadi. Okay, saya try balik eh. Tadi. Oh, maksudnya cikgu kena save sebagai tu juga. Sekejap eh, saya try. Saya try eh. Okay. So cikgu kena save juga. Okay. Maksudnya dia tak boleh drag. Sebab dia tak jadi. Okay, so cikgu pergi dekat fotosintesis tadi. Cikgu upload. Mana tadi picture tadi? Bila kita tak tunjuk kita punya picture tadi, ni eh. Saya punya picture yang tu. Saya tak masukkan betul-betul dekat dalam file. Jadi saya tercari-cari. Jadi saya akan open. Jadi untuk remove background, cikgu kena buat dulu dan save sebagai image. Contohnya gambar kita kan. Gambar kita, okay, saya ulang balik. Contohnya saya ambil gambar. Saya pergi upload image. Mana gambar? Okay, ini gambar saya. Saya open. Okay, so dia dah jadi, remove background. So saya akan save image sebagai 2T. Okay, mana Jamboard saya tadi? Okay, Jamboard. Nanti akan jadi PNG ni. Okay, so saya pergi balik dekat tajuk saya. Okay, so saya pergi dekat add image. Kemudian saya pergi kat sini. Dan saya pergi kat file saya tadi, Jamboard. Dan saya masukkan. So gambar saya tidak ada background. Okay, boleh jawab tak soalan kawan? Okay, jadi saya ulang balik. Okay, macam mana daripada PowerPoint nak jadikan image dia masuk dalam Jamboard, cikgu tekan 3, window dan shift, kemudian S, cikgu snip yang mana yang cikgu nak, kemudian cikgu terus masuk dalam Jamboard, cikgu tekan Control V. Soalan pertama. Soalan kedua, macam mana nak remove background? Cikgu kena buat dulu remove background di dalam aplikasi Remove Background from Image. Cikgu uploadkan image cikgu dan kemudian dia akan remove dan cikgu save sebagai PNG dan cikgu masuk dalam tajuk, dalam Jamboard, masuk dalam upload gambar dan upload gambar PNG tadi. Okay. Boleh? Okay, boleh. Terima kasih. Okay, ada apa-apa lagi? Yes, Afzan. Suara tak boleh. Suara untuk Jamboard tak boleh. Dia tak seperti Classkit. Classkit kita boleh masukkan suara. Untuk Jamboard tak boleh. Hanya boleh bergerak sahaja. Okay? Okay, ini adalah cara-cara dia. Ataupun ada seseorang, okay, macam mana saya nak, ataupun ada seseorang yang nak cuba saya punya, sekejap eh, saya ambil saya punya bengkel tadi, okay. Saya ambil saya punya, ya? Kalau kita masukkan GIF, patutnya dia bergerak lah kan kalau kita masukkan GIF. Tapi tiba-tiba kita masukkan GIF, masuk dalam tu dia pegun. Maknanya kita dah salah masukkan lah tu maksudnya. Maksudnya tak masukkan yang tadi, dah tayangkan ke tadi GIF tadi? Kena tayangkan GIF tu dulu, biar dia bergerak dekat dalam dalam web tersebut. Bila kita dah gerak dalam web tersebut, baru kita drag. Jangan drag tanpa dia bergerak. Itu salah satu. Salah satu lagi, kita save sebagai GIF. Barulah kita uploadkan sebagai GIF. Tuti. Ya? Yeah? Afzan tu dia bukannya tanya pasal suara dalam Jamboard. Dia kata rekod tak ni GM ni? Rekod. Ha, rekod ni. Dia nak dengar balik tu sebab tadi dia tak dengar suara. Oh. Dekat selingkuh. Saya ni memang penakut sikit. Nak tengok balik. Saya memang penakut sikit je. Tuti, dalam nota tu step by step macam awak buat je ni lah. Yang ini adalah nota saya, nanti saya akan share. Okay. Tak apa. Okay.
Okey, antara semua ni, okey, ini saya dah tunjukkan kan. Ini ada atau ni bergerak. Ni adalah nanti saya sharekan ni punya dia punya link. Okey, ini dia bergerak-gerak. Ini adalah daripada gambar internet eh. Nanti saya tunjuk macam mana cara saya buat kejap lagi eh. Okey, yang ni adalah untuk cikgu BM. Nampak dia bergerak. So budak akan nampak seronok lah. Okey. Dan ini sambung cerita. Cikgu ni marah. So cikgu tu kata sambung cerita. Cuma tak boleh nak tunjukkan suara. Okey. Bila kita mengajar macam ni kan. Dalam Google Meet live. Budak akan seronok sebab dia akan nampak animasi tu bergerak. Jadi bila dia masuk kat situ pun dia akan cuba-cuba untuk masukkan gambar. Okey. Dan seterusnya, ini adalah soalan jawapan saya macam mana saya letak tadi kan. Windows, Snip dan Shift dengan S. Okey, nanti saya akan bagi nota kejap lagi eh. Ini adalah poster saya. Saya terus upload poster. Okey, dekat sini upload, terus pergi ke Google Image. Kemudian saya carilah poster COVID-19. Dia kena, kejap lagi kita try buat biar seorang COVID-19. Nanti barulah nampak benda tu. Okay, jadi cikgu boleh ambil yang mana cikgu nak. Cikgu akan pilih satu, select. Cikgu pilih yang ni contoh, barulah cikgu tekan insert. Okay, saya tunjuk sekali lagi contohnya saya nak ambil yang ini. Okay, saya akan pilih select dulu, kemudian saya tekan insert. Dekat sini cara ni ataupun cikgu boleh cari dekat yang cara drag tadilah. Okey, boleh cari-cari drag tadi. Okey, tanpa melibatkan data dalam komputer kita. Data komputer kita sikit sebenarnya. Okey. Bila dah tambah banyak gambar, cikgu save sebagai banyak gambar. Jadi bila cikgu masuk Google Meet lambat, cikgu masuk, cikgu buat cikgu buka PowerPoint lambat je. Jadi susah. Jadi jimat datalah, maksudnya kita drag dengan tu saja. Okey. Ini adalah parking lot saya. Ini adalah image daripada daripada Google ya. Okey, kemudian ini adalah analisis SWOT. Okey, sticky note. Saya boleh ambil sticky note ni. Okey, saya tekan dan saya tulis kekuatannya guru berpengalaman. Okey, guru berpengalaman. Okey, kemudian saya tulis dekat situ Tuti. Contohnya saya nak terus tu buat nama saya yang bagi idea ni, saya terus buat Tuti. Okay, so saya tak nak warna kuning, saya ambil warna green. Kemudian saya save. Dan nampaklah, dan tekan cancel dekat sini, nampaklah saya punya sticky note. Okay, dan saya gerakkan dia, tak nampak cikgu boleh besarkan dia. Okay, tambah lagi sticky note. Okay, ataupun tambah lagi image pun boleh. Cikgu boleh letak image, cikgu boleh letak sticky note warna lain. Okay, contohnya kekuatan murid pandai. Okay, save, tekan save. Lepas tu tekan cancel dan cikgu pergi kat sini. Okay, okay, jadi cikgu boleh letak kat depan ataupun cikgu nak letak di belakang pun boleh. So cikgu pergi dekat sini dan terus orderkannya ke send to the back. Okay, ini maksudnya dekat belakang sekali. So saya salah tadi. Okay, saya tekan sini eh. Bila saya salah, saya nak tu, saya akan pergi order, saya akan pergi backward saja. Tadi saya send to the back, ke belakang saja, ke belakang sangat. So dekat sini, okay. So bolehlah cikgu buat perbincangan panitia kan. Maksudnya bolehlah buat dan susun elok-elok, dapatlah sticky note di sini. Okay, ini adalah circle. So dekat sini cikgu tekan, jangan lepas, cikgu akan nampak banyak ni. Kalau cikgu lepas, okay, contohnya cikgu tekan, cikgu, okay. Cikgu tekan kat sini tak nampak. Cikgu tekan dekat cursor ni. Baru cikgu nampak apa yang boleh dibuat. Ini cikgu matematik. So boleh buat. Okay. Pilih lagi. Okay. Yang ni. Okay. Dan yang ni adalah T untuk teks. Tekan sekali. Kemudian tekan di sini. Okay. Semula. Saya okay, saya tekan dua kali.
sorry. Nampak pula. Dia tak jadi pula dah. Okay. Kenapa dia tak boleh ni? Okay, tekan kat sini, tekan sini, tekan sini sekali. Dan cikgu boleh besarkan dan cikgu boleh tulis. Okay, bila cikgu nak edit, okay, cikgu lepas dia jadi macam ni. Bila cikgu nak edit kat sini, cikgu tekan dekat sini eh, nak edit tulisan. Barulah cikgu boleh edit tulisan cikgu. Kalau tak cikgu tak boleh nak tekan ejaan yang salah tu tak boleh nak dibetulkan kalau cikgu tak tekan button edit. So, cikgu boleh pergi ke mana-mana cikgu suka untuk ditampal. Okay, ditampal. Benda ni cikgu boleh tukar dekat sini. Normal, display. Okay, ataupun title. Ataupun cikgu nak dia tengah. Okay, ataupun tulisan tu berwarna hijau pun boleh. Dan untuk resizekan dia, cikgu hanya tekan kat sini dan tekan resize. So dia jadi kecil. Okay. Dan dia tak bolehlah buat tulisan sengit semua sekali. Dia hanya ada yang ni sahaja. Okay, yang ini adalah last sekali adalah laser. So cikgu boleh buat laser kat sini. Okay, so dia akan ikut cikgu. Kelemahan, peluang, ancaman. Okay, itu adalah ni. Misalnya saya tak nak, okay, saya nak tambah slide. So saya akan pergi slide yang ke ni. Ini adalah graf lah. So kita boleh guna pen tool tadilah. Kita akan buatlah kita punya matematik kat sini. Okay, contoh saya nak tambahkan satu lagi formula. Okay, saya dah siap-siap type dekat dalam formula dekat dalam Word. Nampak tak X kuasa 2 saya kecil di sini? Sebab saya guna yang macam ni lah, yang kecil ni. Jadi macam mana saya nak pastekan dia? Kalau cikgu buat macam ni kan, cikgu ambil ni, kemudian cikgu tekan copy. Okay, cikgu tengok eh, beza dia eh. Okay, kemudian saya masukkan dekat dalam yang ni dan saya terus tekan Ctrl V. Sorry, tengah baca ke? Okay, saya semula eh. Saya tekan yang ni, semula eh. Saya tekan yang ni, kemudian saya tekan copy. Copy tulisan sahaja cikgu. Kemudian saya pergi kat tool, kemudian saya masukkan dalam text box saya. Okay, kemudian dah nampak ni, nampak kesel ni, barulah saya tekan Ctrl V. So nampak tak cikgu, dia punya tulisan tu dia tak ikut. Jadi dua tu tak besar. Dua tu besar, bukan dua tu kecil. Jadi saya kena buat apa? Yang inilah kita guna snipping tadi. Windows Shift dengan S. Dan kita ambil yang ni. Dan kemudian kita masukkan balik dan kita Ctrl V. Okay, nampaklah ni sebagai ini. Sebenarnya, okay, ini saya tak nak ajar lagi lah sebabnya saya tak install benda tu lagi. Okay, kalau macam ni dia tak akan nampak garis-garis ni kan. Jadi tak nampak cantik. Ada satu lagi cara dia adalah kita akan installkan equation maths kita pada kita punya extension. Itu saya akan ajar kemudian lah. Kalau kita installkan equation maths okay, kepada Google extension kita dan kita akan gunakan dalam Google Doc, kemudian barulah kita pindahkan ke dalam Jamboard. So dia akan jadi dua ni kecil. Okay, dua ni kecil. Jadi sekarang ni cikgu guna yang snip dulu. Nanti saya akan tunjukkan, saya akan rakamkan video untuk equation maths. Menggunakan equation maths extension. Okay, so dah sampai dekat sini. Okay, contohnya yang ni. Okay, boleh dah semua? Bukti. Ya? Yeah? Kalau snip ni, kalau buat macam equation ni, kita boleh guna kaedah snif ni masa kita buat soalan Google Form eh. Kan dia tak boleh buat tulisan-tulisan macam tu. Boleh? Kan? Oh, okay. Boleh. Kita masukkan dalam image dia boleh. Tapi sebenarnya nanti saya, sebab saya tak explore lagi equation maths tu. Itu adalah satu cara lagi untuk kita masukkan dekat dalam Jamboard, dalam Google Form bila ada tanduk-tanduk ni lah. Bila ada kuasa-kuasa tu. Nanti saya tunjukkan. Sebab saya tak masukkan dalam saya punya Google extension ni, yang ni saja yang ada. Kita kena masuk lagi Google extension kita equation maths punya extension. Jadi bila kita tulis je dekat dalam Google Doc, kita boleh pindahkan terus tulisan yang asal tu. Tulisan tu kita tulis macam tulisan high rent
handwriting. Tapi bila kita pindah ke dalam Jamboard, pindah dalam Google Form, dia akan jadi type writing. Kita panggil dia equation max extension. Okay, itu saya tak explore lagi. Okay, so sekarang ni setakat ni hanyalah Windows shift dengan S. Okay, so sekarang ni, okay, saya nak ada berapa orang ya? Ada 40 orang kat sini. Okay, 40 orang. So kita boleh buat, saya akan sharekan satu link untuk Google Jamboard dekat sini. Okay, macam mana? Cara untuk share dalam GM dulu eh, bukan dalam GC eh. Yang kosong. Okay, so saya akan tambah. Untuk cikgu-cikgu buat. Okay, sekarang ni saya akan buat, saya nak buat ada 40 orang kan. So ada, boleh buat 5 orang ada 8 slide kat situ. Okay, boleh buat 8 slide jugalah sekejap je ataupun buat paling cantik pun nak cepat je. Boleh buat 4 slide 10 orang pun boleh kat situ pun tak apa. Ataupun cikgu-cikgu cubalah kat situ kan macam mana nak buat. Okay. Cikgu main cuba eh. Okay, so sini adalah bengkel cuba-cuba. Jamboard. Okay, so saya dah save. Okay, so sini kosong. So kita nak belajar macam mana nak buat kan. Dan nak share dalam Google Form. Nak share dalam Google Meet. Okay, so kat sini button dia adalah more action ni, saya tunjuk. Ini adalah kita nak download sebagai PDF. Bila kita dah buat slide cantik tadi kan, PowerPoint tadi, kita nak save sebagai PDF kita kepada budak. Jadi kita boleh buat dalam PDF ataupun satu frame tu sebagai image kita. Okay, dan seterusnya kita nak share. Saya akan pergi kat share kat sini. Okay, dia akan keluar. So pastikan dalam nota saya memang saya tunjuk share. Kemudian saya akan pergi kat get link. Ini biasalah cikgu tahu. So saya akan pergi dekat anyone with link. Dekat sini, kalau nota nak bagi kat budak sebagai rujukan, cikgu buat dia sebagai as viewer saja. Okay, dan latihan cikgu buat sebagai editor. Okay, pergi ke editor. Okay, so copy link. Okay, barulah cikgu tekan done. Okay, copy link tu panjang tau. Okay, tak apalah kalau cikgu nak pendek kan, cikgu boleh pergi kat mana? Bit.ly. Kan? Ni untuk budak lah. So saya tekan bit.ly. Okay, tadi copy dah kan? So saya terus masuk dalam Google Jamboard saya. Boleh juga. Okay, saya paste terus kat dalam tu. Okay, cikgu boleh join terus masuk dekat dalam saya punya Jamboard. Okay, itu panjang. Okay, so saya nak tengok cikgu join ke tak. Okay, macam mana cikgu nak tengok cikgu join ke tak? Mana? Okay, cuba-cuba. Ah, dah ada 2 orang join dekat sini ha. Ni lah. Tiger. Ni nampak ada 3 orang, ada 4 orang join. Ni adalah orang yang join kita punya ni. Kita punya slide. So kita nampak, dah ada 5 orang, ada 7 orang. Okay, ada tambah lagi, ada ramai yang join. Okay. Okay, ramai yang join. Okay, so ada 6. Ada 11. Okay. Ataupun cikgu punya panjang tadi kan, macam mana kita nak share dekat dalam WhatsApp dengan Telegram, cikgu pergi dekat bit.ly. So cikgu pergi dekat create. Cikgu paste yang panjang-panjang tadi. Cikgu akan dapat macam ni. So saya kat sini, saya buatlah latihan bengkel cuba-cuba. Kita tengok eh, boleh tak saya masukkan, cikgu masuk dekat link ni, boleh tak? Ni latihan cuba-cuba. Kat sama mati. Yep. Semua username jadi binatang eh kat situ. Betul eh? Maknanya dia takkan keluar nama student kita lah. Kalau dia guna, saya tak pasti, tapi memang dia akan jadi binatang kat situ. So kita kena pasti slide apa yang kita dapat. Slide tu kita kena tentukan kepada budak. Sebab tu saya akan cakap slide tu dulu. Slide nombor 1 dengan nombor 4. 4 orang akan buat. Saya akan tayangkan dekat dalam Google Meet saya. Supaya saya tahu dia takkan sentuh slide-slide yang lain. Sebab dia akan sentuh. Jadi cikgu buat nanti, cikgu akan tengok. Kawan ni, kita dah buat straight kan. Tiba-tiba dia buat sengit. Itu kelemahan dia lah. Okay, so saya pendekkan. Saya tekan save kat sini. Saya tekan copy.
So saya pergi dekat Google ruangan chat saya tadi. Okay, so cikgu boleh pilih yang mana cikgu nak cuba klik. Cuba klik latihan cuba-cuba tadi yang saya buat baru tadi. Adakah masuk dekat saya punya Jamboard? Okay, oh dah ada dah. Saya tak sebagai arahan. Yang ni budak degil ni semua. Saya tak pakai arahan lagi cuba. Aduh. Habis dia cuba. Ayah, kebaikan Jamboard. Cubalah masukkan satu animated. Okay, saya pergi ke slide yang nombor dua. Cikgu boleh pergi lagi, saya pergi slide kedua. Siapa yang conteng tu? Cuba seorang masukkan gambar animated GIF tadi. Dan seorang masukkan tanpa background. Dan seorang masukkan formula matematik. Ataupun tak ada seorang punya set background. Adakah anda bersama saya? Saya ada dua komputer. Saya ada dua komputer sebab tu saya pandang kat sini. Ya. Ah, dah ada orang yang keluarkan set background saya. Saya yang try tadi. Sekarang ni, okay, sekarang ni saya nak cikgu buat. Okay, saya nak cikgu, okay, dengar arahan saya . Okay, saya nak cikgu buat tentang tajuk brainstorm. Maksudnya satu tajuk tentang ciri-ciri sekolah selamat. Seorang buat ciri-ciri sekolah selamat, dia punya tajuk tu anak panah. Macam mana cikgu? Pasal ada lah isikan sticky note, ada cikgu bergerak, cuba buat. Ada yang set background. Tugasan hari ni adalah untuk membuat satu nota brainstorm tentang ciri-ciri sekolah selamat. Okay, saya nak tengok siapa yang akan buat tajuk kat tengah dia. Cuba masukkan image, jadikan macam saya buat saya punya sejarah tadi. Sampailah jadi. Tadi seorang pun masukkan set background lagi. Yang join dengan saya punya ni adalah 15 orang. Okay, 15 orang. Sekarang ni total dia 20 orang. Okay, 20 orang yang join. 21. Okay. Okay, apa? Okay, sekarang ni seorang tukar, cantik. Siapa yang buat ni? Cantik lah. Okay. Ciri-ciri sekolah selamat. Mana gambar cikgu? Animator tak ada, tajuk tak ada. Anak panah tak ada. Kat tu tu surat mana? Surat dua. Ada surat tiga sekarang. Sekarang muka surat tiga. Okay. Okay, sekarang muka surat tiga. Patutnya ramai yang buat ni, tapi tengok satu yang bergerak. Tu ada. Boleh masukkan gambar sekolah. Tak ada seorang yang buat lagi animated. Animated GIF. Guru disiplin yang korang. Kak Tuti. Ya. Yeah.
bila dalam kelas macam ni lah budak akan buat serentak macam luar je. Sebab tu awak kena control. Awak kena control. Page pertama, siapa yang buat? Kat situ akan bagikan siapa yang akan buat. Jadi dia akan nampak kat situ. Dan selalunya, selalunya guru disiplin garang tu cikgu kat situ suruh dia orang tuliskan nama. Dan seorang ketua tu akan, last kali ketua tu akan pastikan siap dan cantik sebelum di present. Awak kena latih siapa ketua untuk jaga slide tersebut. Untuk buat masa dalam Google Meet lah. Tapi memang murid akan seronok sebab dia akan buat benda tu dan awak akan tengok macam mana awak nak tengok. So awak akan pergi ke atas ni lah. Okay, slide number 3 kan. Contohnya saya tukar slide number 4. So saya tahu siapa yang tengah buat sekarang. Awak akan monitor awak punya slide sendiri. Jamboard sendiri. Okay, menariklah. Kita kena bagi masa. Okay, dalam masa 5 minit anda kena siapkan kriteria-kriteria yang tersebut. Kiti. Ya. Dia memang kita tak boleh tengok serentak eh. Kita punya meet dengan jamboard. Boleh. Sekarang ni saya tak kecilkan. Saya kecilkan sekarang ni. Boleh tengok kan? Yang macam kita orang ni, macam yang kami ni, kami macam bila kami nak menulis kan? Tak boleh. Tak boleh eh? Oh, maknanya yang kita memang kena boleh tengok satu je lah. Sebab itulah cikgu yang kena monitor. Oh. Nanti bila dia orang dah siap, okey murid-murid masuk dalam GM sekarang. Okey, maknanya student ni dia hanya boleh masuk salah satu ya jembot untuk isi, lepas tu dia tengok kat Google Meet baru dia nampak. Dia boleh buat juga. Macam saya buat tadi, dia kena buat dua screen. Dia boleh buat juga dengan dua screen. Kalau dia panggil lah. Tuti, macam mana nak tarik gambar tadi? Tak dapat lah Kak buat eh. Mana gambar Kak? Tarik gambar Kak. Gambar Kak Ha tadi. Dan Kak Ha tekan select anak panah. Select anak panah yang ni. Saya boleh ambil ni. Saya select. Saya tekan balik. Saya tekan dengan lepas. So saya boleh adjust kat sini. Cikgu boleh adjust. So saya cikgu kan sekarang. Saya boleh adjust. Kak Ha nak ambil gambar bergerak dekat ni, dekat Google tu. Okay, Kak Ha tekan button belah kiri tu kan. Tekan je, jangan lepas masuk dekat dalam jamboard Kak Ha. Sampai Kak Ha punya jamboard tu. Jamboard kat atas tu? Pergi je dekat atas. Pergi je dekat atas. Pergi je, contohnya saya pergi kat sini kan. Saya pergi tekan ni. Okay, saya tekan, saya tarik sampai sejumpa jamboard saya. Ni tak jumpa lagi. Sekejap. Macam mana kita buat? Okay, ini kan. Tarik. Pergi tarik sampai saya jumpa jamboard sekarang. Sampai nampak jamboard baru saya lepas. Tak pergi pun. Sekejap. Dia lambat sikit kak. Akak kena sebabnya akak guna jamboard yang sama. Kalau akak guna satu Internet Explorer, satu Google Chrome, dia cepat. Okay. Tapi akak kena sabar tarik pelan-pelan. Okay, maksudnya sekarang ni cikgu nampak dia kelang kabut kan. Okay, siapa ketua? Okay, ketua dia Huda. Huda kena pastikan, okay, masa stop. Awak cakap lah dengan kawan-kawan. Okay, masa stop saya akan adjust. Tuti, macam ni kan, saya nak buat textbook kan dekat apa ni, slide nombor 4. Saya nak buat, saya nak slide tu saya tak dapat. Saya tak pandai lah. Ni, okay, akak tekan textbook ni kan. Tekan sekali, lepas tu akak tekan okay, semula saya buat. Akak tekan textbook ni satu kali. Kemudian akak pergi ke frame akak. Akak tekan balik sekali. So akak boleh tulis. Okay. Okay, sekarang ni saya nampak ramai yang dah pergi ke slide ni. Ini Huda slide number 3. Pastikan Huda punya slide cantik. Okay, slide number 4. Siapa? Ada orang dah buat slide number 4 ni. Okay, slide number 4 saya bagi Kak Zalina. Kak Zalina tolong cantik kan? Okay. Okay, sekarang ni kelangkabur ni. Okay. Slide number 5, Kak Zalina tolong cantik kan. Siapa cikgu yang buat tu, saya bagi masa dalam 3 minit lagi. Kak Zalina dengan Huda akan pastikan slide number 3 dan slide number 4 cantik. Okay, fine. Dua slide saja. Kita akan tengok siapa punya cantik, ya? Sticky note tu macam mana nak tulis nama orang yang letak sticky note tu? Okay, so ambil sticky note. Okay, tulis ni. Lepas tu
dash tulis Amira. Ha, dia memang satu baris je boleh. Oh, dia okey, okay. Dia letak situ je lah, tepi tu je lah. Kalau nak tulis guru di Sepenggarang ni, kita boleh ambil text box kita, kita tekan kat sini, so kita tulislah budak nakal. Budak nakal yang tulis pun boleh juga. Okey. Okey. So saya lagi sekarang 12:30, 12:35, saya bagi lagi 2-3 minit untuk Huda cantikkan dan juga kita tengok siapa slide yang cantik ni. Slide nombor 3 dengan nombor 4. Kak Zalina, are you there? Kak Zalina. Weh, wara lah. Ni ada orang-orang lain. Slide nombor 4 ni tak cantik langsung ni, slide nombor 4 ni. Ah, ni yang buang gambar. Ada orang sabot touch tu. Dia tengok slide Huda ke slide Kak Zalina yang paling cantik. Hey, orang tak buat apa-apa tu tim. Aduh. So kita tengok slide siapa yang paling cantik. Cikgu yang warna-warna. Tolong cantikkan. Sebab saya lepas ni saya nak sharekan dalam Google Classroom ni. Mesti cantik. Saya nak slide nombor 3 dengan nombor 4 je. Jangan pergi ke slide nombor 5. Jangan ya. So kita tengok Huda punya nak makin cantik. Huda yang tak suka, Huda boleh pilih yang mana Huda suka ke tak suka, Huda boleh padam sebab you you ada kuasa untuk cantik kan. The last final touch up is untuk awak. So awak kena pastikan bahawa tu cantik, sebab tu kita kena lantik seorang ketua dalam jambot kita lah. Oh, jangan kecil hati eh kalau saya delete. Huda, saya pun slide nombor 4. Okay, saya nak tengok slide nombor 3 dah cantik sangat ni, slide nombor 4. Okay, Kak Zalina. Minta tolong, minta tolong. So saya nak set background pun boleh lebih cantik lagi. Dah jadi macam ni dah. Macam mana tu? Mana entah tadi? Mana background saya hilang dah? Sorry! okay. Slide nombor 3 ni saya asyik tengok slide nombor 3, saya nak tengok slide nombor 4 lah pula. Macam mana nombor 4? Oh, nombor 4. Masih lagi. Kak Zalina. Okay, geng-geng sila tolong Kak Zalina. Tak semestinya zone ciri selamat anda boleh buat dengan tulisan, boleh buat dengan gambar pun tak apa. Tak semestinya. Jangan hadkan dengan tulisan saja. Gambar pun boleh. Tuti? Ya? Yang background tu, dekat air ni. Yang background tu, kalau macam ni kan dia tak penuh kan? Kalau kita nak penuhkan dia punya slide dengan background tu macam mana? Kecuali kita save, kita drag image. Macam tadi akak set background tadi melalui yang ni kan, akak upload kat sini kan? Betul-betul. Kalau saya akan set warna hitam dulu semua. Kemudian saya akan ambil gambar yang lain sebagai image masuk dekat dalam background saya. Baru saya resizekan balik. Baru cantik. Sekarang ni tak full sebabnya ambil dalam set background dekat upload dekat image ni. Satu lagi bila kita nak cari set image tu, set background tu, kita kena tengok yang yang lebar supaya bila kita masukkan memang cantik. Okay. Alright, thank you. Akal lah guru time tu ya.
Tadi pakai handphone, dia tak boleh, mic dia tak boleh pasang. Okey, jadi sekolah selamat, dah ada tulisan-tulisan, ada yang padam-padam mu. Putih? Ya. Yeah. Kalau budak guna handphone kan? Pakai handphone ni, dia boleh juga eh? Sama. Dia boleh. Sama. Dia guna touch dia punya tangan tu. Oh, dia guna touch screen lah untuk tulis. Sama je. Dia akan masuk dalam Play Store tu. Sama je. Kadang-kadang budak sekolah rendah akan guna benda ni. Jadi cikgu, saya memang ada dekat dalam handphone saya. Cikgu sekolah rendah. Budak kan kebanyakannya handphone. Dia orang pakai handphone je. Okay, cubaan terbaik. Siapa ni? Tengok. Yang ketiga. Oh, cantik. Cikgu pakai baju merah. Cikgu yang prihatin. Dah cantik dah dekat situ. So, saya takkan gambar. Nampak tu back to school. Boleh juga anda buat back to school tu sebagai ada punya tengok eh. Saya ubah sikit eh. Ya. Yeah. Ada tak ada? Okey. Boleh juga kalau kita nak buat gambar gif kita tu sebagai latar belakang pun boleh. Kita nak besarkan gif kita tu. Macam nak pecah ke kat Uti? Cubalah try. Cuba try. Pecah ke tak? Yang ni sikit lagi ni. Oh cantiknya gif yang kat Uti ni. Okay. Wah cantik. Eh, besarkan sikit lah, tak nampak budak ni. Siang budak ni. Budak ni cantik tapi tak nampak. Letaklah kat tepi ni. Dan kita tak nak didik tu kan. Kita besarkan dulu. Bagi dia besar sangat-sangat. Dan kita letak tepi ni. Nampak? Okay, saya adjust sikit. Okay. Ini pun boleh jadi besar. Cuba kalau kita besarkan. Dia tak pecah. Tak pecah. Sudah. Saya pecahkan. Saya pecahkan habis. Tak pecah. Cuba kat send to back. Jadi macam mana? Yang ni gambar yang pertama ni akan buang dulu yang background yang pertama tu. Okay. Kita try eh. Jangan send to back tau. Kita send backward. Contohan kita buat. Guna sampai sangat. Sampai nampak kita punya gambar. Nampak udah satu satu dah. Kita send that word sampai semua gambar kita nampak. Okey juga eh. Kan cantik kan? Okay. Dah tak Acik saya tolong. Okay. Kita tengok lagi. Send backward. Sampai. Ini juga gambar yang ada. Yang tengah tu tak ada dah kan? Ciri-ciri. Ciri-ciri sekolah selamat tu bagi cantik lagi tulisan dia ni kan? So yang ni anda dragkan dia kat sini. Kemudian jangan buat normal. Buat macam ni. Lepas tu dia hitam kan? Ini kita ambil justify tengah. So kita resizekan dia. Ada yang tak apa-apa kan? Tak ada. Okay. Apa dia? Okay. Ciri-ciri selamat. Okay, Uda boleh cantikkan lagi. Kak Tuti, yang akak ajar sekarang ni apa? Gallery walk eh? Yang ni boleh buat gallery walk pun boleh. Kak Tuti buat sekarang ni presentation. Maksudnya nak siapkan slide. Okay, yang ni boleh lagi edit. Boleh buat kalau nak buat macam pembentangan apa-apa kan. Macam selalunya saya akan guna ni untuk pembentangan jawapan. So saya akan buat slide saya, soalan-soalan je. Jadi budak akan jawab dekat situ terus. So saya akan terus tanda kat situ. Masa Google Meet lah.
Nanti saya tunjukkan yang slide yang saya dah share dengan budak, yang budak tanda-tanda tu. Last kali memang dia akan main-main lah. Maknanya kalau buat macam ni, kita tak boleh gabung kelas, betul tak? Kena satu kelas je kan? Boleh gabung kelas, tapi awak ada 4 jamboard, 4 link. Kita yang nak monitor lah, pening pula kan? Haa. Awak nak monitor pening. Haa. So kita buat as a copy untuk budak dalam kelas. Dalam kelas Google Classroom, kita bagi dalam tugasan mereka dalam live tak boleh. Udah. Kita buat dalam Google Classroom sebagai kerja tugasan. Sekejap lagi saya tunjuk. Saya nak tunggu slide ini dulu. Okay. Sekelas pun tak lepas. Kak Zifah boleh lepas Kak Zifah. Kita masukkan dalam Google Classroom. Kita buat sebagai dalam latihan dalam Google Classroom. Mereka akan siapkan dalam tugasan dekat rumah. Masa Google Meet baru kita bentangkan hasil mereka. Boleh? Ya, yeah. Kalau live tak boleh. Okay, live tak boleh. Okay. So dah, dah puas hati dah Kak Zalina? Okay, dah puas hati dah? Okay, Huda, you dah puas hati awak punya ni? Okay. Ya, satu minit. Tengok Huda punya, tengok. Saya tengok. Kak Zalina dah puas hati? Bukan kau yang buat, walau buat okey lah tu. Kak Zalina ni kan. Kak Zalina tak kerti. Kak Zalina tu tak puasa kan. Eh. Tahu lah dah kurus. Aduh, dia tengah buka puasa lah tu. Okay. Oh, kata lemak lah weh. Dah lah, okay, dah. Okay, dah. So saya nak slide nombor 3 dengan nombor 4. Jadi slide nombor 2 ni saya tak nak eh. So saya akan pergi ke slide nombor 2. Okay, so saya akan clear frame. Okay. Saya akan pergi kat sini. Nampak ni? Okay, cikgu tengok eh. Saya tekan kat frame kat tengah-tengah ni. Okay, slide yang mana yang saya tak nak? So slide nombor 1 saya tak nak. So saya delete. Slide nombor 2 saya tak nak. Saya delete. Okay, slide nombor 3 pun saya tak nak. Saya delete. So yang ni adalah final saya punya slide. Wah, cantik ah. Okay, cikgu boleh save sebagai nota kat sini ya. Saya ajar terus ya. Ini adalah nota saya. Download sebagai PDF ataupun okay, download. Tu dia tengah download. Delete tadi tu permanen lah. Eh? Ya, permanen. Tak permanen boleh. Undo balik kakak. Okay, so yang ini adalah saya punya slide yang saya telah save sebagai PDF. Ni yang pelajar pun boleh save macam ni eh? Ya, yeah, nampak cantik kan? Cantiknya. So kita boleh buat nota kita. Budak dah buat kan nota dia kan? Dia dah buat nota contohnya sejarah. Okay, hari ni kita akan lengkapkan nota tentang sejarah tentang apa-apalah. So dia orang dah buat slide cantik-cantik. Bagikan tugasan kepada ketua untuk cantikkan dan cikgu akan save sebagai PDF dan bagi mereka untuk hasil mereka. Okay, itu adalah cara pertama. Okay, dah siap save ataupun kita boleh save sebagai image lah. Image yang satu lah. Okay. Dekat sini, okay, sini tak ada QR code eh. Saya dah cakap kat sini, tak ada QR code kat sini. Tak ada more option kat sini. So, saya tak boleh nak save sebagai QR code sebab saya guna Gmail biasa. Okay, macam mana saya nak pergi kat Google Classroom? Okay. So saya akan pergi more option. Okay. Saya pergi share tadi. Kan link saya tadi kan? Saya dah buat link tadi kan? Okay, macam tadilah. Okay, pastikan pertama cikgu buat yang ni lah. Semua sekali dan cikgu tengah copy tadi kan? Tadi saya dah copy kan? Okay, saya ambil balik. Okay, mana saya punya link tadi? Saya buat latihan cuba-cuba tadi. Okay. Dan saya terus pergi dekat saya punya Google Classroom. Okay. Pergi kat Google Classroom. Okay. Dah sampai kat Google Classroom. Ada dalam nota saya ada Google Classroom kat sini. Okay. Kita akan pilih kelas.
Contohnya, ini bengkel saya. Okay, saya pergi kelas Frisia. Okay. So, bila sampai sini, ada dalam nota saya. So, saya pergi kelas work. Ada dalam nota saya. So, saya pergi create. Okay, sama ada saya buat assignment. Memang dalam assignment. Cikgu tulis kat sini Jamboard. Latihan. Dua. Tadi apa? Nota. Nota pendidikan. TV. Contohlah. Okay. Download. Jamboard. Okay. Link. Contohlah eh. Ini cikgu buat lah kan. Cikgu tahu dah kan. Okay. Cikgu ada dua cara. Sama ada cikgu pergi kat Google Drive. Okay. Google Drive eh. Okay. Ni Google Drive kalau cikgu guna account yang sama lah. Tadi saya guna, saya tak guna account yang sama kan tadi kan. Okay. Google Drive hanya boleh masuk dalam Google Drive cikgu saja. Maksudnya Jamboard tu dalam Drive cikgu. Contohnya anak dengan kura-kura lah. Okay. Saya pun tekan select. Dan saya tekan insert. Ada dalam nota saya. Dan pasti dekat sini, dah sampai dekat sini, cikgu pastikan yang tadi cikgu share tadi, cikgu dah edit dekat bahagian yang tadi, dekat dalam drive tadi adalah anyone to edit. Okay, pastikan dekat Jamboard tadi sebelum cikgu share mana-mana, cikgu pastikan editor sebagai editor. Okay, dekat sini cikgu boleh bagi dekat murid. Okay. Student can edit file. Okay, lepas tu make a copy lah untuk setiap tugasan. Untuk setiap orang, cikgu akan share yang sama. Tugasan yang sama. Jadi, apa penat lah cikgu. Cikgu kena tanda semua. Kalau 37 dalam kelas tu, 37 yang dapat benda yang sama. 37 lah yang akan ada di dalam Google Drive cikgu. So, cikgu kena buka dan tanda satu per satu. Dan sangat banyak. Kalau satu kelas, berapa? Kalau 5 kelas, berapa katanya dalam Google Drive cikgu? Banyak kan? So, kita buat sebagai tugasan. So, kita akan pilih student dekat sini. All student. Kita pilih siapa yang kita nak saja. Okay, contohnya slide pertama, 4 orang saja. Okay, 4 orang je. Kita pilih saja 4 orang. Ada dalam nota saya. Okay, 1, 2. Slide pertama lah. Slide pertama contohnya 4 orang. So dah. Okay, dah 4 orang barulah kita. Tengok tuan eh. Satu Frisia untuk Jamboard yang saya punya soalan tadi. Okay. Soalan yang sama. Okay. Jamboard yang sama. Tapi saya nak suruh 4 orang buat kumpulan. Supaya dekat dalam Google Drive saya hanya ada sikit sajalah dia punya yang di-share. Kalau cikgu buat make a copy untuk setiap orang, so kalau ada 37 orang, 37 lah Jamboard yang mudah hantar ke dalam Google Drive cikgu. Di-share with me. Dekat situ banyak. Jadi susah cikgu nak tanda. Okay, kalau cikgu smart, cikgu buatlah satu slide ni hanya 5 orang ataupun 6 orang yang buat. Jadi bila dia hantar balik, cikgu akan tanda dekat situ hanya ada sikit saja Google Drive ni dekat dalam Google Drive cikgu. Jadi benda tu takkan berceramuk dekat dalam cikgu punya Google Drive. So cikgu tekan assign. Jadi budak akan nampak lah. So saya tak nak tekan assign kat sini sebab semalam saya tekan. Okay, budak dia alert dengan email, dia terus dapat. Dia, bila dia buka, saya dah siap-siap padam. Cikgu, kenapa saya buka ada notification tapi bila saya buka tak ada. Sebab saya main test-test malam. Jadi pastikan benda tu betul. Itu adalah cara yang pertama, iaitu cikgu masuk melalui Google Drive. Nampak kan Google Drive. Cara kedua, cikgu add link. So saya padam ni. Okay, cara kedua cikgu add link. Tadi link tadi kita dah copy kan. Okay, so kita paste dan kita add link. So dekat sini akan dapat juga. Kak Tuti, Kak Tuti kata satu slide untuk 4 orang kan? Sebab saya contoh, share kepada 4 orang. Contoh kalau kita nak buat untuk 5 kumpulan, so 5 kali share lah. Buat lagi yang lain. 5 kali share. 5 kali share. Ini assign, lepas tu assign yang kedua pula. Okay. Kalau Google Drive, okay, faham eh? Google Drive, cikgu buat Jamboard dalam Google Drive delima. So cikgu boleh share melalui Google Drive delima.
sebab Jamboard tu ada dalam Google Drive Dreama. Macam saya tadi, saya tak buat dalam Google Drive Dreama. Saya buat dalam Gmail saya. So saya nak share dekat dalam Dreama, saya tak boleh guna Google Drive. Saya kena ambil pautan yang lain iaitu link. Okay. Bila saya ambil link, barulah saya add link tadi kan. Yang ni dah jadi dah benda ni. Okay, dah jadi. Tapi pastikan cikgu buat benda ni. Okay, pastikan cikgu dah set dekat Jamboard cikgu tadi adalah untuk editor. Okay, jangan cikgu baru nak set kat sini. Tak boleh lah. So, pilih student juga. So, barulah cikgu assign. Okay, link ni boleh daripada Dreama kita sendiri ataupun daripada Gmail kita. So kita boleh masuk melalui link. Kalau melalui drive, kita kena pastikan bahawa Google Drive, Google Jamboard kita berada dalam drive kita sendiri, iaitu Google Classroom. Okay, so budak akan dapat bila kita create benda ni. So budak akan dapat benda ni dan dia akan pergi dekat assignment tadi. Okay, so bila dia dapat kat sini, dia akan nampaklah dekat sini ada announcement tentang assignment kita. Jadi dia akan klik dan dia akan buat terus. Okay, itu cara dia. Okay, satu lagi saya nak tunjukkan. Okay, macam mana cikgu nak tengok balik cikgu punya Google Drive tadi, Jamboard tadi. Cikgu pergi kat share with me eh. Okay. Pergi kat share with me. Ini adalah Google Jamboard saya. Okay, yang saya nak tunjukkan eh. Okay, sekejap saya buka. Okay, QR code dekat sini. Okay, saya tunjuk eh. Ini adalah Google Dreama. T ada open on a Jamboard. Okay, saya pergi dekat saya punya Gmail. Ada tak kat sini? Tak ada. So di sini saya tak boleh buat sebagai QR code. So dekat sini saya boleh buat QR code. Okay, saya pergi open on a Jamboard. Okay, kemudian saya tekan klik button belah kanan. Okay, ada dalam nota saya. So saya akan create ni. Saya tekan kat sini. So nampak ni, saya terus download. Okay, download. Nampaklah dekat sini. So dekat sini je saya boleh share. Copy gambar ni dan share dekat dalam Google Classroom. Okay. Mana Google Classroom saya tadi? So saya pergi kat create. Saya pergi dekat assignment. Saya pergi dekat sini. Oh, saya kena savekan dululah sebelum tu. Okay, saya silap. Okay. Dekat file tadi, kamu, cikgu kena save gambar tersebut dan masukkan dalam drive di sini. So, cikgu boleh masukkan QR code tadi dalam bentuk QR code lah. Kalau tak nak dalam bentuk QR code, kita boleh buat dalam link. Okay, tapi melalui Google Dreama sahaja. Okay, itu sahaja untuk Jamboard. Okay, so sebenarnya yang paling sedap guna Jamboard ni adalah melalui Dreama sebab kita dapat lebih banyak dia punya tools kat sini. Open on a Jamboard. Okay. So kita nak tengok balik, kita akan tengok dekat share with me. Okay. Okay. Kita tunjukkan terus. Kalau kita tak nampak gambar ni kan, kita boleh zoom eh. So kita akan zoomkan dia dekat sini. Satu dekat anak panah ni kan. Anak panah ni. Ataupun cikgu tekan C. Saya tulis eh. Cikgu tekan. Saya tak suka main kat sini sebab saya akan guna yang ni. Okay, saya ambil pen jap. Mana apa nampak warna biru. Okay, saya akan tekan dekat keyboard cikgu eh. Cikgu tekan CTRL control tambah. Tambah, anak panah tambah, dia akan jadi besar. Okay, contohnya. Okay, mula saya. Okay. So saya akan tambahkan dia. Jadi lagi besar. Bila tambah, dia terbalik. Dia tambah ni, maksudnya gambar yang dekat tepi ni besar. Dekat gambar frame tu kecil. So cikgu tekan tolak untuk besarkan dia. Budak tak nampak bacaan hari tu. Saya tekan control negatif, control tolak, gambar frame tu jadi besar. Sebab dekat gambar figure tu kecil. So gambar frame ni besar. Kalau saya nak kecilkan balik, saya tak mainlah, saya tak gunalah zoom dekat sini. Kalau cikgu guna kat zoom ni, cikgu kena tekan banyak kali dekat sini. Jadi susah. Jadi cikgu tekan saja control T dan control tolak. Ini adalah untuk semua sekali. PowerPoint pun boleh, Google Meet pun boleh, semua sekali. Okay. So kita tekan tolak, lagi besar. Jadi kita nak
Asalkan balik kita tekan macam ni. Okay. Okay, ini adalah saya punya slide lah hari tu yang saya bentangkan. Okay, so saya dah stop presenting.